Taufan Yagi yang melanda Hainan, China dan utara Vietnam tidak memberi kesan secara langsung kepada Malaysia. Bagaimanapun, Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, Dr. Muhammad Hisham Muhammad Anip berkata, pergerakan taufan tersebut menyebabkan angin kencang di kawasan sekitarnya. Menurutnya, angin bertiup kencang di selatan Thailand dan utara semenanjung Malaysia yang seterusnya menghasilkan hujan yang agak lebat di kawasan berkenaan. Negara kata beliau perlu sentiasa bersedia terhadap sebarang keadaan cuaca ekstrim termasuk taufan. Menurutnya, walaupun Malaysia bukan laluan utama taufan itu, beberapa kejadian yang berlaku sebelum ini telah memberi impak besar kepada cuaca Malaysia. Ini termasuk ribut tropika Greg 1996 di lautan Pasifik dan taufan Vamei 2001 di Laut Cina Selatan. Pada Rabu, angka korban akibat tanah runtuh dan banjir di bawah taufan Yagi di Vietnam meningkat kepada lebih 200 orang, manakala lebih 50 yang lain masih hilang di utara negara itu. Agensi Pengurusan Bencana Vietnam melaporkan sebanyak 750 yang lain turut cedera dalam beberapa insiden akibat taufan Yagi.